Nah, alhamdulillah tu. Cantik dia tak hancur. Assalamualaikum dan hai, bertemu lagi dalam YouTube channel Rozet TV. Hari ni Rozet nak tebang pokok pisang sebab kita nak ambil pisang. Pisang dah cukup tua ni sahabat. Pisang awak kena tebang sekarang lah. Kalau lambat ambil nanti monyetnya makan. Lepas tu dekat sini ada lagi ni. Ini pisang nangka. Tapi kita tak tebang hari ni lah. Dah tua nanti baru kita tebang. Tu pisang nangka tu sangat sedap buat kerepek. Nanti tak apa, Rozet akan tebang sama-sama dengan sahabat. Ada satu lagi pokok pisang kat situ. Pisang nangka juga meh. Ah, ini sahabat pisang nangka. Dia kecil lagi. Lambat lagi lah yang ni. Tapi hari ni kita nak fokus tebang pisang awak dulu. Ni tanam 2 tahun juga sahabat. Kalau sahabat tengok dekat belah sini ni. Yang ni dia dah start kuning dah. Nampak sahabat? Ha. Belah sini pun ada satu lagi kuning. Sebiji kuning. Jadi kita nak tebang yang ni. Lepas tu kita akan peram. Rozet tak tahu sahabat panggil apa bahasanya. Tapi Rozet panggil tetap. Rozet akan potong sikit-sikit-sikit. Sahabat jangan potong terlalu bawah tau. Kalau sahabat tetap pada bawah, nanti buah pisang jatuh terlalu laju. Lepas tu buah hancur. Kena atas sikit. Slow-slow je sahabat. Dia tak boleh terus buat. Ha, macam ni nak jatuh lah ni. Nampak sahabat tengok. Hati-hati lah. Nampak dia jatuh slow tu. Nah, alhamdulillah tu. Cantik dia tak hancur. Saya bersihkan ni dulu. Berat ni sahabat, dekat 20 kilo ni. Jom kita angkat kat tempat yang teduh sikit. Pisang ni sahabat, Rozet akan simpan peram selama lebih kurang 7 hari macam tu. Nanti dia akan masak cantik je. Ini sahabat, dekat sini ada satu yang dah ni. Ni. Ini meh, kita try. Ini pisang tanam sendiri. Bismillahirrahmanirrahim. Ni. Dah satu ni terbuka ni, makan terus lah. Mesti manis. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barikna fi ma razaqtana wa qina azaban amin. Bismillah. Manis. Sangat-sangat manis. Okey, jom kita peram. Ini hasilnya pisang yang telah diperam selama 5 hari. Dia dah start masak sahabat. Tu, sangat-sangat cantik. Kalau macam ni sahabat dah boleh dah nak olah, nak masak apa-apa pun. Tapi untuk pisang ni Rozet nak masak pengat pisang. Sangat sesuai dengan cuaca sekarang ni. Kita nak buat pengat pisang. Bismillahirrahmanirrahim. Tu dia. Berapa ni? Banyak ni terdapat ni. Kalau macam ni sahabat kan, memang ngam sangatlah nak buat pengat pisang. Sebab dia tak boleh terlalu ranum. Cantik tu. Nak belah berapa pun boleh sahabat. Sebab senang sikit kita nak makan pengat kan. Kalau Rozet buat 3, menyerung-menyerung. 1, 2, 3. Ha, macam ni. Kalau nak buat pengat pisang ni, memang cun sangat pakai pisang awak. Ada tempat panggil serawa, ada tempat panggil pengat, ada tempat panggil bubur. Kalau kat sini memang dikenali dengan pengat. Alhamdulillah. Sekarang kita nak perah ni kelapa yang kita dah parut. Pakai pula santan segar. Ui, memang berlemak lah sahabat. Perahlah sekuat hati bagi pati-pati santan tu keluar. Thank you.
Tak perlu tunggu lama-lama, kita terus masak je. Okey, bismillah. Masukkan santan. Letak je semua. Pisang awak. Gula Melaka. Rosette letak setengah je. Gula putih. Adjustlah kemanisan dia sahabat. Sebab pisang awak ni dia memang dah manis. Jadi Rosette letak sikit je gula. Garam untuk nak melemakkan lagi. Last sekali kita simpulkan daun pandan. Nak bagi wangi. Bismillah. Ini sahaja sahabat. Lepas tu kacau lah. Nanti pisang ni dipekatkan kuah tau. Tengok nanti saya tunjuk macam mana. Tunggu dia berdidih. Setiap kali meruap, kita kacau. Fuh, ya Allah tak sabarnya nak makan. Cantik sahabat. Warna dia pun nice je, tak terlalu gelap. Okay, kalau macam ni kita dah berangkat dah. Nampak tu, pisang tu dia dah ni dah. Manis pisang pun dah keluar dah ni. Okey, dah berangkat dah sahabat. Sekejap sahaja. Lama dah tak makan ni. Kurang nanti kita boleh ambil lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar. Jemput makan sahabat. Kita potong. Bismillah. Manis dia nice. Sebab pisang ni dah manis dah. Sedap lah pakai pisang awak. Rosette suka macam ni je. Ada orang letak sagu ke apa kan. Rosette makan je. Tapi yang ni, yang original pure punya macam ni memang Rosette suka. The best. Jadi alhamdulillah sampai saja video Rosette. Kalau sahabat-sahabat suka dengan video ini, jangan lupa share, like dan subscribe. Beritahu kat sahabat-sahabat lain tentang YouTube channel Rosette TV. Bye bye. Assalamualaikum. Kita jumpa lagi video. Bye bye.